أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani, kamu telah dilalaikan daripada mengerjakan amal bakti oleh perbuatan berlomba-lomba untuk mendapat dengan sebanyak-banyaknya harta, anak pinak, pangkat dan pengaruh, sehingga kamu masuk kubur. Jangan sekali-kali bersikap demikian. Kamu akan mengetahui kelak akibatnya yang buruk semasa hendak mati. Sekali lagi diingatkan, jangan sekali-kali bersikap demikian. Kamu akan mengetahui kelak akibatnya yang buruk pada hari kiamat. Demi sesungguhnya, kalaulah kamu mengetahui apa yang kamu akan hadapi dengan pengetahuan yang yakin, tentulah kamu melakukan perkara-perkara yang menjadi bekalan kamu untuk akhirat. Ingatlah, demi sesungguhnya kamu akan melihat neraka yang marak menjulang. Selepas itu, demi sesungguhnya kamu, wahai orang-orang yang durhaka, akan melihatnya dengan penglihatan yang yakin semasa kamu dilemparkan ke dalamnya. Selain dari itu, sesungguhnya kamu akan ditanya pada hari itu tentang segala nikmat yang kamu telah menikmatinya. Surah ini termasuk di kalangan surah Makkiyah, surah yang di Makkatul Mukarramah, untuk memberi semangat kepada Nabi SAW dan para sahabat radhiyallahu anhum yang menghadapi ujian penentangan orang-orang kafir musyrikin yang menentang dan menyeksa, supaya mereka mengetahui, faham betul-betul kehidupan dunia tidak selama-lamanya. Akan ada alam akhirat, dimulakan dengan alam kubur, alam dibangkitkan semula manusia. Maka manusia jangan leka dengan kehidupan dunia. Riwayat manusia tidak mati dengan dunia ini, tak tamat dengan dunia. Akan ada alam barzakh, alam kubur, sempadan menuju ke akhirat dan alam akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur, melalaikan, melekakan kamu dengan berbangga, bermegah dengan banyaknya, sama ada harta, anak pinak ataupun pengikut-pengikut rakyat, bala tentera yang ramai. Ini menjadi kebanggaan manusia. Sehingga galik duduk bilang anak berapa orang, cucu berapa orang, pengikut ramai, keluarga ramai. Di samping bilang harta ramai, banyak. Dan manusia tidak akan puas dengan banyak. Disebut dalam hadis, sekiranya diberi satu lembah yang penuh dengan emas, nasib manusia mahu satu lembah lagi daripada emas. Walaupun satu lembah emas lebih pada cukup dah. Nak kata berapa triliun harga dia, terlalu banyak. Lebih pada makan ke darah lagi, tempat tinggal lagi. Tapi tidak akan puas kalau boleh nak dua lembah. Lepas dua lembah, tiga lembah daripada emas. Bukan lembah kebun, lembah emas. Itu perangai manusia. Sehinggalah dimasukkan ke dalam tanah, barulah hilang. Berbangga dengan keluarga yang ramai, berbangga dengan pengikut-pengikut yang ramai. Ramanya pengikut aku, ramanya penyokong-penyokong aku, penyokong-penyokong aku. Duduk bangga begitu saja, lupakan hari akhirat,
lupakan petunjuk daripada Allah Ta'ala yang membawa perkara yang betul di dunia sehingga hari akhirat. Itu adalah perangai kebanyakan manusia. Sedikit saja manusia yang bersyukur di atas nikmat yang diberi oleh Allah. Firman Allah Ta'ala, wa qalilun min ibadiyas syakur, dan sedikit sahaja di kalangan hamba-hambaku orang-orang yang bersyukur. Diriwayatkan ketika Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pergi ke Mekah dalam satu ziarahnya, ketika bertawaf, tiba-tiba mendengar seorang badui. Orang badui ni orang darat yang dianggap buta huruf, berdoa dekat Multazam, dekat Kaabah, dekat Multazam, tempat diperkenankan doa. Allahumma ja'alni minal qalil, Allahumma ja'alni minal qalil, Allahumma ja'alni minal qalil. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikan aku di kalangan orang yang yang sedikit, di kalangan yang sedikit. Sayyidina Umar pelik, orang minta banyak belaka, tiba-tiba orang ni minta sikit. Sayyidina Umar tanya dia, mengapa mu doa dengan doa yang begini? Lalu orang Melayu itu kata, wahai Amirul Mukminin, tidakkah Amirul Mukminin mendengar firman Allah Ta'ala, wa qalilun min ibadiyas syakur, dan sedikit firman Allah, dan sedikit saja di kalangan hamba-hambaku orang yang bersyukur. Sedikit saja. Saya minta supaya Tuhan masukkan saya di kalangan orang yang sikit, orang yang bersyukur pada nikmat Allah. Kebanyakannya sabar. Sabar boleh, banyak orang boleh sabar. Itu pun ada juga orang yang tak sabar, tetapi selalu sedikit orang yang bersyukur. Kebiasaannya bila senang, bila berpangkat, mempunyai pengaruh yang kuat, kekuatan, ada kedudukan besar, lupa kepada nikmat Allah Ta'ala, lupa daratan. Ini kebanyakan manusia, sedikit saja yang bersyukur. Nabi Sulaiman alaihi salam yang dikurniakan kerajaan la yang bagi li ahad, mulkan la yang bagi li ahad, kerajaan yang tidak sega pada seorang pun. Tidak ada kerajaan yang boleh memerintah manusia, jin, binatang-binatang, melainkan kerajaan Nabi Sulaiman alaihi salam. Nabi Sulaiman bila melihat segala kemegahan, segala pembangunan kerajaannya yang kaya itu, apa kata Nabi Sulaiman? Hadza min fadli rabbi liyabluwani ashkur am akfur. Ini adalah kurnia Tuhan. Tuhan nak uji aku, sama ada aku syukur ataupun aku kufur, kata Nabi Sulaiman. Contoh Nabi yang agung, yang diberi kerajaan yang besar, tidak lupa dengan kedudukannya menjadi raja yang menakluk manusia, jin dan binatang. Tak lupa. Inilah contoh manusia yang syukur. Kalau orang tu kata dia sibuk sangat urusan negara, sehingga tak boleh nak buat ibadat, lupa pada Allah Ta'ala, kan urusan negara, mana besar negara dia dengan negara Nabi Sulaiman alaihi salam. Tak boleh banding. Di mana sedikit saja kalangan hamba yang bersyukur. Alhaakumut takatsur, melakukan kamu dengan kebanggaan banyaknya, sama ada harta, keluarga ataupun pengikut. Hatta zurtumul maqabir, sehingga kamu dihumbam ke dalam kubur, sehingga kamu mati. Itu maksudnya, kamu mati dan dimasukkan ke dalam kubur, barulah sedar. Dimasukkan dalam kubur baru sedar. Disebut dalam hadis, pada manusia itu ada tiga. Yang pertama harta dia, yang kedua keluarga dan sahabat handai, yang ketiga amalan, iman dan amalan dia. Bila dia mati, yang dulu sekali terpisah daripada dia, harta dia. Harta dia terpisah daripada dia. Hanya sedikit saja yang sanggup ikut dia dalam kubur. Kain kapan dia, kain kapan. Kalau orang Melayu, khanda pula. Khanda, kain kapan, khanda, ikut dia dalam kubur. Itu kalau hak duit dia, kalau hak orang beri pula, bukan hak dia. Benda dunia yang ikut dia, kapan, alat-alat untuk mayat, itu yang bersama dengan dia, yang masuk dalam kubur. Yang kedua, yang sanggup pergi dekat kubur, saya tak sanggup kambuk di kambuh, tak sanggup di kambuh sama dalam kubur, iaitulah anak-anak dia, keluarga dia, sahabat dia yang baik-baik.
Sanggup atur dekat kubur saja, tak sanggup di kampus sama dalam kubur. Ada orang kampus sekali mu dengan ayahmu? Tak ada sanggup begitu. Tidak ada. Tidak ada. Memang Tuhan jadikan begitu fitrah manusia. Di mana keluarga sanggup atur dekat kubur saja. Itu saja. Sekadar yang tu. Yang sanggup bersama dengan dia sehingga akhirnya ialah iman dan amal dia, perangai dia. Iman, amal dan perangai dia. Ini yang menemani dia dalam kubur dia sehingga hari kiamat. Tetapi manusia mengutamakan yang pertama, mengutamakan harta. Adik-beradik dan kawan yang kedua. Kita tengok orang sanggup balah dengan kawan, sanggup balah dengan keluarga pasal harta. Kenapa? Kerana harta dulu, baru keluarga dengan kawan. Ini perangai manusia. Lepas tu baru kawan, baru keluarga, kemudian amalan kejadian sekali. Kita leka tentang amalan iman dan perangai kita. Kalla sawfa ta'lamun. Ingat, jangan begitu. Kamu akan tahu wahai manusia. Kamu akan tahu wahai manusia. Bila kamu ada dalam kubur, barulah kamu tahu. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kemudian, jangan begitu. Ingat, kamu akan tahu bila kamu dibangkitkan semula daripada mati. Kemudian mula-mula dalam kubur, sedar dalam kubur. Mati patut sedar. Ini rupanya. Kemudian dibangkitkan pula untuk hari kiamat. Dia bawa ke mahsyar. Dibicarakan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada lawyer, tidak ada pembela. Malaikat diri dia, iman dia, amalan dia jadi pembela dia. Allah Ta'ala yang maha mengetahui membawa saksi-saksi. Saksi-saksi itu termasuk diri dia sendiri, di mana kulit-kulit dia bercakap, menyatakan dia buat ni tak boleh menipu lagi di hadapan Allah Ta'ala. Walaupun Allah Ta'ala mengetahui segala-galanya, Allah Ta'ala membicarakan dengan saksi, dengan bukti yang ada pada diri manusia, bukti tulisan-tulisan malaikat, bukti saksi-saksi makhluk yang menyaksikan segala perbuatan manusia, menjadi saksi di hadapan Allah. Dibicarakan pada masa itu, barulah manusia itu sedar dan tahu. Kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Ingat, kalau sekiranya kamu tahu dengan ilmu yang yakin, ilmu yang sungguh-sungguh, ilmu la tarawunna kalla law ta'lamun ilmal yaqin. Kalau kamu tahu dengan ilmu yang yakin, ilmu yang percaya, kamu tak buat benda-benda yang mengarut di atas dunia ni. Kamu tak buat benda-benda maksiat di atas dunia ni. Kamu tak lawan Allah Ta'ala kalau kamu tahu dengan yakin. Jadi masalahnya tak berapa yakin. Tak nampak lagi, gomolah dulu, buatlah dulu, bak tak nampak lagi hari akhirat. Kalau kamu tahu dengan yakin, baru musda. Ini dia hari kiamat. Ini keperluannya. La tarawunnal jahim. Kamu akan melihat neraka. Wahai mereka yang kafir, mereka yang melawan Allah Ta'ala, yang menentang Islam, yang tak ikut petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala, kamu akan tengok neraka itu. Kamu saksikan neraka itu dengan sebenar-benarnya. Summa latarawunnaha 'ainal yaqin. Kemudian kamu akan melihat, menyaksikan dengan yakin, dengan mata kamu sendiri, bukan rasa kamu sendiri. Bila dihumban ke dalam neraka, bila dihumban neraka, baru kamu sedar, rupanya dia sungguh orang kata neraka tu, tapi tidak ada faedah lagi. Yakin pada masa itu tak ada faedah lagi. Yakin di dunia lah yang membawa faedah yang sungguh-sungguh. Menyesal di atas dunia, bertaubat. Kalau menyesal di hari akhirat, pintu taubat sudah ditutup. Sudah mati, pintu taubat sudah ditutup. Allah Ta'ala membuka pintu taubat kepada hamba-hambanya yang berdosa dengan seluah-luahnya, sejak dia balik sehingga nyama sampai ke halqam. Bila nyama sampai ke halqam, pintu taubat ditutup. Allah Ta'ala tak terima iman Fir'aun yang percaya pada Allah. Bila nyawa dia sampai ke halqam,
Sekarang Fir'aun kata aku percaya pada Tuhan Musa dan pengikut Musa. Tuhan tak terima dah. Nyawa Fir'aun sudah dihalqam. Menunjukkan halqam adalah sempadan. Begitulah juga bila matahari naik dari arah barat. Matahari akan berpusing naik dari arah barat. Hari ini matahari naik dari arah timur lagi. Akan tiba masanya matahari naik dari arah barat. Bila matahari naik balik, dia masa itu ramailah orang masuk Islam, ramailah orang bertaubat. Tuhan tak terima lagi di masa itu. Ditutup pintu taubat. Ini sangat menggerunkan. Bila nyawa ke halqam, sangat menggerunkan. Bila matahari naik dari arah barat, sangat menggerunkan. Hari ini baru kita menyaksikan dunia teralih paksinya. Dengan sebab tomok halobua manusia, nafsu manusia. Pembangunan sana pembangunan seni, bangunan sana bangunan, gali sana gali sini, buang bukit, kambuh paya dan seumpamanya. Berlaku banjir, berlaku gempa bumi. Yang berperang pula mengadakan ujian senjata. Untuk nak senjata yang kuat, diuji di lautan Pasifik, lautan Atlantik. Diujinya senjata itu dengan letupan yang kuat sehingga bumi jadi merekah. Sebesar-besar bumi jadi merekah dengan sebab tangan-tangan manusia sendiri. Hari ini ahli sains menyadari cuaca dunia sudah tak menentu lagi. Kenapa? Kerana paksi dunia beralih. Kutub tak jadi kutub, negeri jadi kutub. Menyebabkan salji turun di Amerika luar biasa, turun di Rusia luar biasa, salji turun di negeri Arab, turun salji pula, padang pasir turun salji. Kita baca dalam berita padang pasir turun salji hari ini. Apa maknanya? Maknanya pusingan dunia teralih. Apa yang Nabi sebut, matahari naik dari arah barat, pintu taubat tertutup, betul sungguh. Kita kena percaya, kena beriman. Hari ini Tuhan tunjuk sikit bau. Dan sudah ada manusia yang percaya, banyak manusia yang tak percaya. Summa latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kemudian kamu akan ditanya berkenaan nikmat. Nikmat yang kamu kecak di atas dunia akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Disebut dalam satu hadis, satu hari Nabi SAW keluar daripada rumah dia, duduk satu tempat. Tiba-tiba dia tengok Abu Bakar Umar ada. Abu Bakar Umar ada tempat tu. Nabi tanya, mau buat apa? Kata Abu Bakar dengan Umar, lapar perut, tak ada makanan di rumah. Nabi kata, aku pun tak ada makanan juga. Lalu mereka pergi ke rumah seorang sahabat di kalangan Ansar. Pergi rumah sahabat kalangan Ansar. Pergi-pergi, isteri dia tengok dulu. Isteri dia kata, selamat datang wahai Rasulullah. Telah datang wahai dua sahabat, menandakan berkat bagi rumah mereka. Kemudian tok laki dia tengok pula Nabi dengan Abu Bakar Umar ada. Alhamdulillah, hari ini hari paling baik pada kami, kata sahabat ni. Kemudian dia jemput Nabi jadi dhaif, jadi tetamu. Lalu dihidangkan dengan air dulu, lepas tu dihidangkan dengan susu, dengan buah tamar, dihidangkan dengan makanan, sehingga Nabi Abu Bakar Umar makan dengan kenyang. Setelah kenyang, selesai belaka, lalu Nabi kata, walladhi nafsi biyadih la tus'alun an hadhan na'im yaumal qiyamah akhrajakum min buyutikum al-ju' thumma lam tarji'u hatta asabakum hadhan na'im. Kata Nabi, ingat, demi Tuhan yang diri Muhammad berada di dalam kekuasaannya, kamu akan ditanya tentang nikmat ini pada hari kiamat. Tidaklah mengeluarkan kamu daripada rumah malaikat kerana lapar, kemudian kamu balik dalam keadaan kenyang mendapat nikmat ini. Akan disoal oleh Allah, makanan yang kamu makan halal ke tidak, kesihatan kamu akan ditanya oleh Allah, semua nikmat akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nikmat umur kita, berapa umur kita,
sepanjang umur, nikmat yang Tuhan beri, apa kita buat? Nikmat makanan kita, nikmat harta kita, dari mana nikmat itu diambil, bagaimana menggunakan nikmat itu, semuanya akan disoal oleh Allah Ta'ala, akan ditanya oleh Allah Ta'ala. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang bersyukur di atas nikmat, paling panjang umur, banyak amal yang saleh, itu paling baik. Kalau umur panjang, amal jahat, itu paling buruk. Sebaik-baik manusia, manusia yang panjang umurnya, baik amalannya. Seburuk-buruk manusia, manusia yang panjang umurnya, jahat amalannya. Di sinilah terdapat doa kalangan orang yang soleh. Allahumma inni as'aluka as-sihhata fi taqwa wa tulal umri fil amali salih. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakan kepadaku kesihatan dalam keadaan bertakwa dan panjang umur dalam keadaan mengerjakan amal yang saleh. Artinya Allah Ta'ala beri nikmat, kita manfaatkan nikmat itu dengan amal yang saleh dan bertakwa kepada Allah. Wallahu a'lam.